بارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه. غطت عيناي شوقا ولطيبة درفة عشقا، رقت عيناي شوقا ولطيبة درفة عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله، السلام عليك يا الله سموك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلب بالحق تعلق ولغار حراء تعلق، قلب بالحق تعلق وبغار حراء تعلق، يبكي يسأل خالقه فأتى الوحي، فأتى الوحي هو رفقا، اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. Dengar suara penat naik tangga. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 6 bulan dalam satu riwayat mengatakan 6 bulan sebelum Sayyidin Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala, Nabi mula mendapatkan satu mimpi. Mimpi yang Nabi habaq dekat semua orang para sahabat. Nabi kata apa? Yang ni kalau siapa yang tawaf lepas subuh, siapa yang tawaf siapa yang masa dekat Masjid Nabawi, masa Masjid Nabawi kan bila lepas main subuh nanti kan macam dia punya matahari dia naik tu kan, nanti ada nampak warna purple warna kan. Nabi kata apa bila sahabat kata? Nabi kata dalam mimpi aku nampak seperti cahaya pagi subuh. Tapi kata guru kami almarhum Tuan Guru Datuk Arundin kata sebenarnya yang Nabi nampak lebih cantik lagi. Tapi nak bagi otak manusia boleh hadam apa yang Nabi nampak, Nabi bagi gambaran tasawur macam Nabi nampak di waktu subuh punya matahari. So Nabi berulang, bila Nabi mula nampak mimpi macam tu, cenderung pada diri Nabi. Ni semua tengok saya elok-elok, dengar elok-elok. Apa dia? Sebab itu dalam Islam, mimpi adalah satu benda yang perlu diambil perhatian. Cuma sekarang kita tak ada ilmu mentafsir mimpi. Tak ramai orang yang tahu ilmu menafsir mimpi. Nak dapatkan hukum halal apa berdosa pahala, seorang tu mesti kena mimpi dulu, betul tak betul? Dia kena baligh dulu, baligh tanda dia kena mimpi. Yang tu. Jadi dalam kenabian mimpi tu penting. Jadi Nabi mimpi, Nabi nampak cahaya-cahaya pagi, dia cenderungkan diri Nabi untuk mai duduk dekat gua bawah tu. Ni sat lagi siapa yang tak masuk lagi, sat lagi boleh masuk. Gua bawah tu. Nah, gua yang bawah tu tau. Atas ni puncak dia. Nabi duduk gua bawah tu. Dalam gua tu sat lagi kalau kita tengok. Tapi rasa saya
Last kali saya main bulan 2 hari tu, mereka dah letak macam simen-simen sikit. Tempat betul-betul yang Nabi duduk tu, dia dah tutup dah. Jadi nak nampakkan, dulu bayangkan ni semua ni tak ada apa. Tak ada apa. Nampak ada, ada bukit tu sikit, ada bukit belah sana. Daripada gua yang Nabi duduk tu, boleh lalu celah-celah-celah bukit tu, akan nampak Kaabah ada bawah situ. Tapi ni sebab ada banyak bangunan-bangunan hotel, bangunan istana apa semua, tak, tak nampak lah Kaabah. Tapi dulu boleh nampak. Straight daripada situ boleh nampak. Bagi laluan sikit, bagi laluan sikit. Main rapat-rapat sikit, main rapat-rapat sikit. Abang-abang semua main, duduk sekarang rapat-rapat sikit. Tak apa, bagi, bagi. Depa nak, yang mana yang nak ni turun, tak ada masalah. Bagi depa. Yang, yang paling penting bawah ni. Yang paling penting bawah, atas ni orang main duduk ambil-ambil gambar aja. Jadi kalau orang nak ambil gambar situ, boleh situ-situ, banyak lagi, tak ada masalah. Okay, lepas tu, lepas tu, apa nama, bila Nabi mula mimpi, Nabi mainlah sini. Jadi cuba bayang, imagine, tadi jangan ikut jalan kereta ya. Jangan ikut jalan kereta. Jalan kereta kita tadi dia pusing-pusing-pusing-pusing-pusing, nak main tang ni je. Jadi kalau tengok jarak dia daripada situ ke sini ni macam dekat je. Jadi Nabi berulang. Nabi berulang mai bawa bekal ni masa oleh Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardaha. Nabi mai berulang, Nabi duduk sini. Habis bekalan, Nabi turun balik, Nabi berjalan. Tapi Nabi punya tak ada lah tangga macam kita. Tara ada tangga pun cungak. Tara ada tangga pun minta nyawa. Bukan ambil nyawa, minta nyawa. Ya Allah bagi nyawa, bagi nyawa nak naik kan. Tu Tara ada tanda tangga. Nabi kerabat macam tu, jalan-jalan-jalan dengan celah batu. Nabi minta macam tu. Dekat sikit lah, jangan tutup jalan tau. Jangan tutup jalan, orang nak jalan. Sebab ni bukan tempat kita, kita nak ambil setengah jamnya. Okay, tengok, tengok, tengok. Lepas tu, bila Nabi berulang-berulang, dalam satu riwayat kata lebih kurang 6 bulan. Kemudian satu malam. Bila malam ni? Malam ni malam ni? Ha? Kamis malam Jumaat. Dah? 15 Ramadan. Dah? Ha, apa? Iya, nuzul Quran. Nuzul Quran. Bila nuzul Quran tu berlaku adalah pada penurunan surah Iqra' lah dekat atas sini. 17 Ramadan. Masa tu pada malam yang mulia itu datanglah satu-satu malaikat. Dalam kitab Taurat nama malaikat tu Namus. Apa nama dia? Namus. Jadi macam mana kita tahu nama dia Namus? Sebab nanti bila Nabi turun balik, Nabi lari bagi tahu dekat Siti Khadijah. Siti Khadijah bawa pergi jumpa dengan seorang sepupu dia, nama Waraqah bin Naufal. Nama siapa? Waraqah bin Naufal. So Waraqah bin Naufal bagi tahu, kata yang datang kepada suami kamu tu nama dia Namus dalam kitab Taurat, tapi dalam bahasa Quran nama dia Jibril alaihi salatu wassalam. Jadi masa tu Sayyidina Jibril ni, bagus kita duduk sini, bila kita cerita boleh bayang. Sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam mai dekat Nabi dalam gua ni. Kemudian dia peluk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang tu kira seram oh. Itu seram, bayang dekat atas ni tak ada siapa, seorang-seorang duduk dalam tu, tiba-tiba ada orang mai peluk. Oi, itu seram tu. Lepas tu bukan seram saja, dia suruh iqra. Itu yang kita baca tu, kita baca satgi lagi sekali kita punya tu kan. Fa atahul wahyu fa asyraq. Iqra iqra ya Muhammad. Baca baca baca. Iqra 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 ya Muhammad. Baca. Maka Nabi kata, "Ma annabi qari'in." Tang sini Nabi kata, "Aku tak tahu nak baca apa." Yalah, Nabi memang tak boleh baca. Allah sebut dalam Quran. Allah kata apa? Wa ma tatlu min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idza law tabal mubtilun. Kamu baca pun tak boleh, menulis pun kamu tak boleh. Sebab tu Nabi dalam riwayat yang masyhur, Nabi memang tak boleh baca menulis sampai Nabi wafat. Kalau nak saya cerita sikit tang sini, contoh ni masa perjanjian Hudaibiyah. Siapa pergi Hudaibiyah esok? Esok. Esok Hudaibiyah, tempat itulah Nabi kata. Ni salah satu kan, nanti mutawih nanti boleh cerita tambah-tambah lagi ya. Dia punya salah satu jalan cerita dia ialah bila perjanjian tu ditulis oleh Sayyidina Ali. So Sayyidina Ali tulis Bismillahirrahmanirrahim, permulaan perjanjian itu. Tiba-tiba orang musyrikin kata, "Hai, kenapa tulis Bismillahirrahmanirrahim? Padam. Kalau Bismillahirrahmanirrahim tak apa-apa perjanjian. Sekarang ni kami tak terima Allah itu, siapa dia Allah tu kami tak terima. Kami terima Ar-Rahman saja." Jadi Nabi kata padam. Tulis apa? Bismikallahumma. Bismikallahumma. Jangan tambah ahya wa amut. Itu doa tidur.
So dia bismikallahumma. Jadi dah padam dah satu. Nabi mengaku, macam mengaku kalah dengan orang musyrikin. Kemudian perjanjian ini, perjanjian ini di antara Muhammad Rasulullah. Hai. Padam, padam. Pasal apa tulis Rasulullah? Kalau Rasulullah baik tak apa perjanjian. Kami kenal Muhammad dengan nama Muhammad bin Abdullah. Jadi Nabi suruh padam. Saidina Ali tak mau padam sebab memuliakan Nabi. Ha, nampak? Saidina Ali melawan arahan Nabi. Boleh faham kat situ? Ha, itu kita. Sebab tu jangan gunakan dalil. Sebab tu jangan gunakan dalil. Nabi kata, "Hai, jangan bangun bila selawat kat aku. Duduk, duduk, duduk." Ah, ha, Saidina Ali melawan Nabi. Kenapa? Bukan untuk melawan Nabi kurang ajar, tetapi dalam bab memuliakan Nabi, jangan ni Nabi, sebab Nabi akan tawaduk. Kita kata Saidina Hasan bin Sabit, apa dia? Dalam syair dia, ketika Nabi masuk, semua orang berdiri. Nabi kata, duduk-duduk. Semua orang duduk. Kecuali Saidina Hasan bin Thabit. Dia aja berdiri. Nabi tengok kat dia, Nabi kata, kenapa tak duduk? Dia kata, aku malu nak duduk dengan ciptaan Allah yang maha mulia ini, yang terlalu istimewa. Malu aku kalau aku duduk tak reti menghargai sesuatu yang mulia diciptakan Allah. Apa Nabi buat? Nabi kata, kamu kurang ajar. Tidak. Nabi senyum kerana dia cerdik. Ha, hadis tu kena baca bagi habis. Bukan Nabi suruh duduk-duduk, semua duduk dan semua duduk. Ada orang yang berdiri memuji Nabi, Saidina Hasan bin Sabit radhiyallahu anhu wa arba. Jadi masa nak tulis tu, dia kata, Ali padam. Padam apa? Muhammad Rasulullah. Belakang tu ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saidina Ali tak mau padam. Lepas tu Nabi kata apa kat Saidina Ali? Tunjukkan aku perkataan tu. Nampak? Nabi tak boleh baca. Ha, sebab Allah dah abang dah. Kalau Nabi boleh baca menulis, nanti orang kata Nabi buat Quran. Ha, jadi Nabi suruh. Jadi Nabi kata dekat Malaikat Jibril, "Ma Nabi Qarin, aku satu apa pun tak tahu nak baca. Macam mana aku nak baca?" Tiba-tiba Malaikat Jibril baca dekat Nabi surah Iqra. Baca-bacaan dia apa? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min Iqra wa rabbukal allazi 'allama bil 'allamal insana ma lam ya. Aiwah, tamam. Lepas tu bila turun yang tu, Nabi baca, dengar Jibril baca, Nabi turun. Tengok elok-elok. Bila Nabi turun daripada gua Hira ni, Nabi turun daripada Jabal Nur ni, Nabi turun, Nabi kata apa dalam satu riwayat? Yang ni boleh baca banyak-banyak lah, dalam semua riwayat ada. Nabi kata apa? Aku mendengar nama aku diseru. Ya Muhammad. Bayangkan, bayang malam tu Nabi lah, kita penuh lampu torchlight. Ha, naik tangga pun ya, Muhammadin. Semua orang pun tak keluar. Ha. Nabi bila pergi seorang kan, lampu-lampu ni mana nak ada zaman tu. Tiba-tiba Nabi dengar orang panggil nama Muhammad. Bila dia dengar namanya dipanggil nama Muhammad sallallahu sallallahu alaihi wa sallam barakallahu. Apa jadi? Nabi mendongakkan kepala Nabi ke langit ni. Ni langit ni. Langit ni yang sama yang memayungi Nabi daripada dulu sampai sekarang. Bila Nabi dongak tengok, Nabi kata apa dalam hadis? Aku tengok di sini, aku nampak Jibril duduk di atas kerusi dia, singgah sana dia. Dia punya kerusi keizahan Jibril, sambil mengepakkan sayapnya satu kanan dan satu kiri, memenuhi sekalian alam. Bayangkan Nabi nampak sebosok-bosok ni malaikat Jibril. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ha. Itu yang Nabi balik, zammiluni. Ha, sebab tu malaikat Jibril kalau dalam Quran surah An-Najmi dia kata apa? Laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. Nabi nampak rupa Jibril yang kali kedua, yang original. Kali pertama bila? Yang malam ni. Ha. Nabi nampak yang original malam ni. Ha, jadi bila Nabi nampak tu, Nabi balik selimut, barulah dimulakan cerita. Maka dari situlah bercahayanya cahaya iman. Kita hari ini semua tahu menghormati mak bapak kita kerana ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu menghormati isteri kita kerana kita ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu menghormati yang tua di kalangan kita kerana kita ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu untuk melayani sesama kita kerana kita ada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu rezeki semua orang kena ingat. Hari ini siapa yang naik atas ni? Note tarikh ni. Pasal apa? Tuan-tuan berada di atas tempat bersejarah pada malam Jumaat. Ah, malam yang penuh keberkatan. Saya kita akan berdoa malam penting untuk memakbulkan doa kita di bumi yang wahyu turun dekat sini. Bayangkan dalam banyak-banyak tempat seluruh ni, Allah pilih sini turun wahyu dulu. Itu. Yang kita baca qasidah last tadi. Boleh? Yang tadi tu baca sama-sama boleh? Lagu tu je. Kan tinggi sangat lagu tu. Kita bawa rendah sikit boleh?
Cuba. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi sallallahu sallam alaihi. Ya, assalamualaikum tadi tu boleh? Yang tu boleh? Boleh. Dah ada nafas dah? Dah ada nafas dah? Dah ada nyawa. Boleh eh? Cuba ambil chorus dia dulu. Kan kita buat kita punya dulu. Kita punya dulu. Cuba dulu. Allahumma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tinggi sikit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ingat lagi bahasa isyarat? InsyaAllah. Cuba. Saya buat dulu, tuan-tuan ikut. Allahumma Salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma Salli ala Muhammad. Cantik. Kita ambil daripada kita punya chorus, boleh ya? Allahumma salli wa sallam. Rendah sikit. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya habibi ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Rasul Allah. Assalamu alayka ya Habibi ya Nabi Allah. Ya Rasul Allah. Dengar syair raqqat عيناي شوقا ولطيبة ذرفة عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك أيوة يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. شعر برسوا ريا قلب بالحق تعلق حتي ده سنكون ولي غاري حراق التعلق لقي سكالي قلب بالحق تعلق ولي غاري حراق التعلق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ يا محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. قمرٌ سيدنا النبي قمرٌ وجميل
وجميل سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي وعم نوالوها كل العباد وعم نوالوها كل العباد وعم نوالوها كل العباد حبيب الله يا خير البرى يا سمو اسكلي ولا ظل له بل كان نورا الله الله تنال الشمس منه والبدور الله الله ولا ظل له بل كان نورا تنال الشمس منه والبدور الله الله ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا وكل الكون أنار بنور طه وجميل اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه. Tuan-tuan tak akan dapat lagi peluang, tak tahulah bila lagi, hari Jumaat baca selawat di atas Jabal Nur pada malam Jumaat. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل جمعنا هذا جمع المرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا من يتبعنا شقيا ولا مترودا ولا محروما اللهم اجعلنا في أماننا نورا واجعل في فوقنا نورا واجعل في يماننا نورا واجعل في نفسنا نورا واجعل في لساننا نورا واجعل لنا نورا واجعل لنا في كل نفسنا نورا يا الله jadikan pada hadapan kami cahaya pada belakang kami cahaya kanan kami cahaya kiri kami cahaya atas kami cahaya, lisan kami cahaya, wajah kami cahaya, dan diri kami cahaya, serta gelumangkanlah kami dalam cahaya, seperti mana engkau menjadikan bukit ini bukit cahaya. Ya Allah, seperti mana engkau menjadikan tempat ini pertama diturunkan wahyu, jadikan wahyu kekal dalam hati kami dan kami mencintai Al-Quran. Jadikan kami, zuriat kami, keturunan kami mencintai Al-Quran. Jadikan kami, zuriat kami, keturunan kami, keluarga
kami, jiran tetangga kami mencintai Al-Quran. Amin. Ya Allah, peliharalah iman dalam diri kami. Amin. Allahumma ahina bil iman. Amin. Wa amitna bil iman. Amin. Wahsyurna bil iman. Amin. Wa adkhilna al-jannata ma'al iman. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya dzal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam. Amin. Ya Allah, jadikan kami mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan jadikan Nabi Muhammad mencintai kami. Amin. Ya Allah, jadikan Allah kami dapat bersama Nabi dalam syurga nanti. Amin. Tempatkan kami bersama baginda dan juga para sahabat sekaliannya di dalam syurga nanti. Amin. Syurga kami akan jadi sunyi ya Allah kalau tanpa mereka. Amin. Jadikan kami dapat bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, seperti mana kami menjejakkan kaki kami bersusah payah daripada bawah untuk naik ke atas ini. Amin. Maka jadikan tapak kaki kami ini bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam syurga nanti. Ya Allah, kurniakan kepada kami kehidupan yang bahagia di dunia dan di akhirat. Amin. Pada malam yang penuh barakah dan dimakbulkan doa yang dijanjikan oleh Nabi ini, ya Allah. Amin. Engkau bersaksi bahawa kami ini beriman kepadamu dan beriman kepada Nabimu. Amin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kami salam. Mohon dengan keberkatan malam Jumaat dan juga Jabal Nur dan juga tempat turun wahyu. Andai ada di kalangan kami di sini yang menonton, yang bersama dengan kami dan semuanya ahli keluarga kami, andai ada yang sakit, sembuhkan penyakit kami. Amin. Anda ada di kalangan kami yang tersepit antara dua dilema, temukan kami jalan keluar. Amin. Anda ada di kalangan kami yang berhutang, mudahkan melangsaikan hutang. Amin. Anda ada di kalangan kami yang bujang, temukan jodoh yang soleh-soleh. Anda ada di kalangan kami yang akan menimang cahaya mata, kurniakan zuriat yang soleh-soleh. Anda ada di kalangan kami yang akan pergi kembali kepadamu buat selama-lamanya. Matikan kami dalam mati yang baik. Amin. Jangan engkau matikan kami dalam mati yang tidak baik. Amin. Mudahkan urusan dunia kami. Amin. Jadikan kami jauh daripada menzalimi, dizalimi dan terzalim. Menganiaya, dianiaya, teraniaya. Amin. Menipu, ditipu, tertipu. Amin. Menfitnah, difitnah dan terfitnah. Amin. Mendusta, didusta dan terdusta. Amin. Ya Allah, peliharalah kami, bentengilah kami dengan berkat nama Nabi Muhammad mimha mindal sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ya amanal khaifin aminna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin sallimna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin najjinna mimma nakhaf. Da'wahum fi azmanaka Allahumma tahiyyatun fi salam wa akhiru da'wana wa da'wahum. الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم صلى الله dah habirah, tak payah duduk habirah. Okey habirah. Hai, nak baca lagu tu ke? Rindu ke? Rindu ke? Rindu ke? Nak bagi salla alaika Allahu ya adnani ya Allah ya Allah ya Mustafa ya قد ساد في المهدي على الغلمان أعيذه بالبيت ذي الأركان حتى أراه بالغ البنيان أنت الذي سميت في القرآن سميت في القرآن يا الله سمع صلى عليك الله يا علماني الله يا مصطفى يا صاوة الرحمن الحمد لله الذي أعطاني هذا I'm
doa. Okey, dengar elok. Ahmadu maktubun ala al-jinani salla alaika Allahu fil ahyani. Angkat tangan. Ya Rabbana bil Mustafa adnani. Kita minta ampun kefir zunubi zumma aslih syani, perbaiki kehidupan kita. Kefir zunubi zumma aslih syani. Ya Allah, semua sekali. Salla alaika Allah ya adnani ya Mustafa ya هذا الغلام طيب الأرداني. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه وسلم. دح جم بليك.